kita minta supaya peniaga-peniaga ini dapat memahami keadaan semasa dan kita akan menimbangkan rayuan mereka dalam masa yang terdekat tertakluk kepada nak kepada Kementerian Kesihatan. Maknanya akan dipertimbangkanlah. Kerajaan akan mempertimbangkan permohonan peniaga makanan supaya waktu operasi dilanjutkan daripada jam 8 malam kepada 10 malam di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dengan prosedur operasi standard SOP yang ketat. Menteri Kanan yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata pihaknya menerima banyak permohonan dan rayuan daripada peniaga makanan yang terjejas kerana hanya dibenarkan beroperasi hingga jam 8 malam berikutan pelaksanaan PKP. Beliau berkata perkara itu juga sudah dirujuk kepada Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk tindakan lanjut. Beliau berkata demikian selepas menyertai gotong royong membersihkan balai raya di Kampung Tembioh bawah program misi bantuan bencana banjir MITI. Merupakan satu perkara yang boleh menjejaskan ekonomi negara dan melumpuhkan usaha-usaha yang telah kita jalankan. Jadi kita nak mengimbangi lah di antara keselamatan dan kesihatan rakyat yang merupakan perkara utama dan aktiviti ekonomi. Tetapi kita nak meminimalkan supaya pergerakan itu dapat dikawal.